makan masa. Terima kasih kehadapan abang kameraman, kru, polis yang bertugas hari ini menjalankan tugas dengan jayanya. Semua. Merealisasikan malam ini dengan penuh sukses. Dan kami ingin memohon maaf kalau ada terkasar bahasa tersalah laku sepanjang kita di atas pentas. Dan di bawah harap maafkan. So Abang Ali ada tazkirah. Ya, saya mewakili kumpulan ekspedisi. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada pihak penerbitan kita pada malam ini. Tepukan untuk RTM, semua sahabat-sahabat kita yang datang pada malam ini, Datuk-datuk dan PA Datuk jangan lupa. Kena sebut sponsor. Okey, terima kasih kerana anda terus bersama kami hingga akhir malam ni. Masya Allah, bagusnya korang ni. Jadi kita nak belanja lagu yang terakhir ni. Yes. Lagu dia penutup tirai malam ini, Ekspedisi Bersasujan Inspirasi Syawal. Terimalah Semangat Yang Hilang.